Assalamualaikum, saya Papa. Selamat datang ke channel papa.dan.danish. Buat anda yang pertama kali datang ke channel ini adalah tentang hobi Papa dan juga Danish. Konten-konten kami adalah seperti unboxing mainan, gadget dan juga barang-barang hobi yang lain. Terdapat juga konten seperti tutorial video editing dan juga konten bermain gitar. Hari ini adalah segmen unboxing. Papa akan unboxing satu gadget yang dapat membantu kualiti bunyi video anda. Barang tersebut adalah mikrofon. Ini adalah Boya By M3 Digital Lavalier Microphone. Mikrofon ini Papa beli di Shopee. Link untuk beli mikrofon ini Papa letakkan di description di bawah. Apa itu mikrofon lavalier? Mikrofon lavalier atau lavalier juga dikenali sebagai lav, lapel mic, clip mic, body mic, collar mic, neck mic dan personal mic. Ia adalah mikrofon kecil yang digunakan untuk televisyen, teater dan public speaking yang memerlukan hands-free operation, iaitu situasi yang memerlukan pengguna untuk tidak memegang mic. Lavalier kebiasaan disediakan dengan klip kecil untuk dipasangkan pada collar, tali leher atau baju. Ini adalah contoh lavalier mikrofon. Anda dapat lihat ianya dipasangkan pada baju. Tetapi sekiranya anda melihat mikrofon yang kebiasaannya dipegang tapi dilekatkan pada baju, ia tidak dipanggil lavalier. Ia dipanggil lantak dia. Nak tahu sejauh mana mikrofon ni dapat membantu kualiti bunyi video anda? Jom kita unboxing mikrofon ni. Boya By M3 Digital Lavalier Microphone. Microphone compatible with Android, iPad Pro, Mac PC. Di bahagian kanan, By M3 Digital Lavalier Microphone. Di bahagian kiri, Boya. Di bahagian belakang, ciri-ciri mikrofon, spesifikasi mikrofon, Ini adalah apa yang kita akan dapat apabila kita membeli mikrofon Boya By M3. Kita akan mendapat warranty card, manual penggunaan, beg untuk menyimpan mikrofon. Beg ini agak berkualiti. Kita akan mendapat sponge. Sponge ini bertujuan untuk menyerap bunyi. Dan kita akan mendapat satu klip. Ini adalah mikrofonnya. Kabelnya panjang sepanjang 6 meter.
Sekarang kita akan cuba untuk menggunakan mikrofon ini. Ini adalah kualiti bunyi tanpa mikrofon. Ini adalah kualiti audio daripada mikrofon Boya By M3. Anda dapat lihat perbezaannya, suara menjadi lebih kuat dan juga lebih jelas tanpa perlu bercakap dengan kuat. Jadi kesimpulannya, kualiti audio dengan mikrofon jauh lebih baik daripada kualiti audio tanpa mikrofon. Jadi, apa pendapat anda tentang mikrofon Boya By M3 ini? Bagi pendapat Papa, mikrofon ini sedikit sebanyak dapat membantu kualiti audio video anda. Jadi kepada YouTuber di luar sana, mikrofon adalah sebuah alat yang anda perlu ada untuk meningkatkan kualiti bunyi video anda. Itu saja setakat ini. Jumpa lagi di lain video dengan konten-konten yang lebih menarik. Dan sekiranya anda sukakan video ini, jangan lupa like dan juga subscribe pada channel ini. Papa dan Danish bukan biasa-biasa. Assalamualaikum. Bye-bye.